Baik, kita mulakan surah Ibrahim mulai daripada ayat 7. Boleh catatkan makna. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waiz, dan ingatlah di waktu. Waiz, dan ingatlah di waktu. Ta'azzana, telah memberitahu ia. Ta'azzana daripada perkataan azan. Azan kan memberitahu. Telah memberitahu ia Rabbukum, oleh Tuhan kamu. Lain demi jika syakartum, telah bersyukur kamu. La'azidannakum, nescaya aku mesti tambah akan kamu. Nescaya aku mesti tambah akan kamu. Walain, dan demi jika kafartum, telah kafir kamu. Inna, bahwasanya azabi, azabku, la syadid, sungguh bersangatan. Baik, ulang semula daripada ayat 7, semak. Surah Ibrahim. Wa ista'azana rabbukum, dan ingatlah di waktu telah memberitahu ia oleh Tuhan kamu. Lain syakartum la'azidannakum, demi jika telah bersyukur kamu. Mana bersyukur atas nikmat Allah Ta'ala dengan mentauhidkan Allah atau mengesakan Allah dan mentaatinya. Itulah tanda kamu bersyukur. La'azidannakum, nescaya aku mesti tambah akan kamu. Maknanya Allah akan menambah nikmat buat kamu. Tetapi sebaliknya, walain kafartum, dan demi jika telah kafir kamu, artinya kamu membantah nikmat Allah, mengkufuri dan melakukan maksiat. Ingat, inna azabi lasyadid, bahwasanya azabku, kata Allah, sungguh bersangatan. Baik, kita sambung ayat yang ke-8 dari surah Ibrahim. Yang baru masuk surah 8 ayat 8 surah Ibrahim. Waqala, dan telah berkata ia. Musa, oleh Musa. In, jika takfuru, kamu kufur. Antum, kamu. Waman, dan orang yang fil ardi, di bumi. Jami'an, semuanya. Fa innallaha, maka bahwasanya Allah, la ghaniyun, sungguh amat kaya. Hamid, lagi amat terpuji. Semak. Waqala Musa, dan telah berkata oleh Musa. In takfuru, jika kamu kufur. Wa antum kamu. Wa man fil ardi jami'a, dan orang yang di bumi semuanya. Jadi Nabi Musa mengingatkan kepada kaumnya, jika kamu kufur, yang mengkufuri nikmat Allah dengan tidak mengesakan Allah dan tidak mentaati Allah, ingat, kamu kufur atau semua yang di bumi semuanya kufur, adakah ia menjejaskan kedudukan Allah?
Jawabnya tidak. Fa innallaha laghaniyyun hamid. Maka bahawasanya Allah sungguh amat kaya, lagi amat terpuji. Langit dan bumi milik Allah. Siapa yang kaya? Yang kaya Allah. Walaupun kufur semua yang di bumi, Allah tetap kaya. Allah tetap terpuji. Itulah Allah. Sama lagi, alam adakah tidak? Ayat yang ke-9 ya. Alam adakah tidak? Ya'tikum, ia datang kepada kamu. Naba'u, perhabaran. Alladzina, orang-orang yang. Min qablikum, daripada sebelum kamu. Kaum Nuh. Wa'ad dan Ad. Wa Samud dan Samud. Walladzina, dan orang-orang yang. Min ba'dihim, daripada ba'dihim, sesudah mereka. La, tidak. Ya'lamuhum, ia mengetahui akan mereka. Illallah, melainkan Allah. Ja'athum, telah datang ia kepada mereka. Rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Faraddu, maka tolakkanlah olehmu. Aidiyahum, akan tangan-tangan mereka. Fi afwahihim, pada mulut-mulut mereka. Waqalu, dan telah berkata mereka. Inna, sesungguhnya kami. Kafarna, telah kafir kami. Bima, dengan apa yang. Ursiltum, telah diutus kamu. Saya ulang, bima, dengan apa yang. Ursiltum, telah diutus kamu. Bihi, dengannya. Wa inna, dan bahawasanya kami. Lafi, sungguh dalam. Syakin, syak. Mimma, daripada apa yang. Tada'unana, kamu serukan kepada kami. Ilahi, kepadanya. Murid, yang meragukan.
Semak semula. Ayat 9. Alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum. Adakah tidak ia datang kepada kamu perkhabaran orang-orang yang daripada sebelum kamu? Kaum Nuh, wa Ad dan Ad. Ad ni dia punya kaum Nabi Hud. Ya. Wa Samud dan Samud. Samud ni kaum Nabi Soleh. Ya. Kaum Hud, Ad, kaum Soleh, Samud. Walladzina dan orang-orang yang mimba adihim daripada sesudah mereka. Apakah tidak datang berita mengenai kaum ini? Kaum Nuh, kaum Ad, kaum Samud dan orang-orang yang daripada sesudah mereka. La ya'lamuhum illallah. Tidak ia mengetahui akan mereka melainkan Allah. Allah yang mengetahui tentang mereka. Ja'atuhum rusuluhum. Telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Mana rasul datang kepada mereka dengan membawa hujah atau keterangan selain daripada kitab, suhuf ataupun mukjizat ditunjukkan kepada mereka. Faraddu, maka tolakkanlah olehmu aidiyahum, akan tangan-tangan mereka, fi afwahihim, pada mulut-mulut mereka. Maksudnya apa? Tutup mulut dengan tangan. Tutup mulut dengan tangan. Ini bahasa macam ini nak menunjukkan kemarahan. Nak menunjukkan marah sangat, tutup mulut atau gigit jari. Itu nak menunjukkan geram sangat, marah sangat, macam tu. Itu bahasa Arabnya disebut. Tolakkanlah olehmu akan tangan-tangan mereka pada mulut-mulut mereka. Maknanya bahasa kita tutup mulut. Itu nak menunjukkan marah sangat. Wa qalu, dan telah berkata mereka, inna kafarna bima ursiltum bi. Sesungguhnya kami telah kafir dengan apa yang telah diutus kamu dengannya. Telah kafir kami, maknanya kami engkari. Kami tak percaya dengan apa yang diutus, apa yang kamu diutus dengannya. Maknanya dia tak percaya dengan rasul-rasul yang membawa keterangan itu. Jadi kami kafiri, kami tak percaya, macam tu. Kemudian diterangkan lagi oleh kaum mereka, wa inna la fi syakkin mimma tad'unana ilaihi murib. Dan bahawasanya kami sungguh dalam syak daripada apa yang kamu serukan kepada kami, kepadanya yang meragukan. Atau kita bahas susunkan, kami benar-benar syak dan ragu dengan apa yang kamu sampaikan kepada kami atau kamu serukan kepada kami. Inilah jawab kaum yang didatangi rasul-rasul Allah. Baik, sambung lagi ayat yang ke-10. Qalat, telah berkata ia, rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka, afillah, apakah tentang Allah? Syakun, ragu, fatiri, yang menciptakan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi.
Yad'ukum, ia menyeru akan kamu. Liyaghfira, supaya ia ampunkan. Lakum, bagi kamu. Min, daripada. Zunubikum, dosa-dosa kamu. Wa yu'akhirakum, dan ia lewatkan akan kamu. Dan ia lewatkan akan kamu ila ajalin, sehingga tempoh musamma yang ditentukan. Qalu, telah berkata mereka. In antum, tiada kamu. Illa, melainkan. Basharun, seorang manusia. Misluna, seumpama kami. Turiduna, kamu berkehendak. Kamu berkehendak bahawa tasudunana, kamu menghalang akan kami. Kamu menghalang akan kami. Amma, dari apa yang. Kana, adalah ia. Ya'budu, ia sembah. Abauna, oleh bapa-bapa kami. Fa'tuna, maka datangkanlah olehmu kepada kami. Maka datangkanlah olehmu kepada kami. Bisultanin, dengan bukti. Mubin, yang terang. Biasanya semula daripada ayat 10. Qalat, setelah berkata ia, rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Afillahi syakun, apakah tentang Allah? Syak, mana ragu. Apakah tentang Allah? Kamu ragu? Bahasanya macam itulah. Apakah tentang Allah ragu? Maknanya apakah tentang Allah kamu ragu? Fatiris samawati wal ard, yang menciptakan langit-langit dan bumi. Perhatikanlah langit dan bumi. Siapa yang menciptakan? Ya, adakah kamu nak ragu ciptaan Allah? Yad'ukum, ia menyeru akan kamu, liyaghfira lakum, supaya ia ampunkan bagi kamu. Min zunubikum, daripada dosa-dosa kamu. Wa yu'akhirakum, dan ia lewatkan akan kamu ila ajalin musamma, sehingga tempoh yang ditentukan. Maksudnya, sekiranya kamu beriman kepada Allah, sudah tentu Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu. Dan ia lewatkan akan kamu sehingga tempoh yang ditentukan. Maknanya sepatutnya Allah nak turunkan azab
tak jadi diturunkan. Ya, sehinggalah kamu meninggal atau mati. Kerana apa? Ya, kerana kamu beriman atau menyahut seruan Rasul-Rasul Allah. Jadi sepatutnya nak datang azab, ya Allah lewatkan sehingga tempoh yang ditentukan, iaitu sampai kamu ajal, kamu tak menemui azab itu. Qalu, telah berkata mereka, in antum illa basyarum misluna. Tiada kamu melainkan seorang manusia seumpama kami. Wah, dia memisalkan Rasul-Rasul itu. Apa beza dengan kami? Sama ya. Makan, minum, berjalan. Ya, sama dengan kita. Apalah kita nak percaya sangat dengan Rasul. Dia juga manusia macam kita juga. Turiduna an tasudduna amma kanu ya'budu abauna. Kamu berkehendak bahawa kamu halangi akan kami dari apa yang adalah ia sembah oleh bapa-bapa kami. Kata mereka, selain dia menuduh bahawa Rasul itu sama dengan mereka, dia tuduh lagi, sebenarnya yang kamu inginkan, yang kamu kendaki, sebenarnya kamu nak halangi kami kan daripada menyembah apa yang disembah oleh moyang-moyang kami. Jadi kedatangan kamu ni sebenarnya nak menghalangi kami daripada menyembah berhala, sebagaimana yang disembah turun-temurun oleh moyang-moyang kami. Mereka kata lagi, Fa'tu Nabi Sultani Mubin. Maka datangkanlah olehmu kepada kami dengan bukti yang nyata. Tunjukkanlah bukti atau keterangan yang nyata buat kami. Baik, sama lagi, jawab Rasul Qalat, telah berkata ia. Lahum, kepada mereka. Rusuluhum, oleh Rasul-Rasul mereka. Innahnu, tiada kami. Illa basyarun, melainkan seorang manusia. Mislukum, seumpama kamu. Walakin Allah, dan akan tetapi Allah. Yamunnu, ia kurniakan. Ala, atas. May yasha, man, orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Min ibadihi, daripada hamba-hambanya. Wa ma kana, dan tiada adalah ia. Dan tiada adalah ia. Lana, bagi kami. An, bahawa. Nak tiakum, kami datangkan kepada kamu bisultanin, dengan bukti. Illa, melainkan. Biiznillah, dengan izin Allah. Wa'ala, dan atas. Wa'alallah, dan atas Allah. Wal yatawakkal, maka hendaklah ia bertawakal. Al-mu'minun, oleh orang-orang yang beriman. Semak semula.
semula ya. Qalat setelah berkata ia. Lahum kepada mereka rusuluhum oleh rasul-rasul mereka. Ya, maksud ya daripada pertanyaan atau perkataan kaum yang didatangi rasul ini. Dia menuduh pertama rasul seorang manusia seumpama dia juga. Tak ada beza. Yang kedua, kedatangan rasul nak menghalangi kami menyembah berhala. Jadi mereka meminta, datangkanlah bukti. Datangkanlah bukti yang nyata buat kami. Apa jawab Rasul? Innahnu illa basyarum mislukum. Tiada kami, melainkan seorang manusia seumpama kamu. Artinya benar. Ya, kami adalah manusia seumpama kamu. Ya, kamu makan, kami pun makan. Kamu berjalan, berkeperluan, kami pun sama. Ya. Tapi walakinna. Dan akan tetapi Allah yamunnu ala may yasha'u min ibadi. Dan akan tetapi Allah ia kurniakan atas orang yang ia kendaki daripada hamba-hambanya. Maknanya, ya, betul kami ini seorang manusia seumpama kamu. Tetapi Allah telah mengurniakan kepadaku sebagai seorang nabi dan rasul. Inilah pilihan Allah, bukan pilihanku. Wa ma kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biiznillah. Dan tiada adalah ia bagi kami bahawa kami datangkan kepada kamu dengan bukti, melainkan dengan izin Allah. Mereka nak bukti contohnya macam tongkat boleh jadi ular, ya, ataupun ya, boleh keluar unta daripada celah batu. Dia nak bukti-bukti macam itulah, ya. Atau boleh turunkan makanan daripada langit, ya, contohnya. Jadi seorang rasul, dia tidak ada kuasa. Ya. Apa yang diminta oleh kaumnya, itu semuanya adalah dengan izin Allah. Kalau Allah izinkan, maka akan didatangkan apa yang mereka mahukan. Ya. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan atas Allah maka hendaklah ia bertawakal oleh orang-orang yang beriman. Jadi orang beriman berserahlah kepada Allah. Tawakal itu makna berserah. Jadi kenapa ya Rasul dia tidak sanggup nak melakukan apa yang diminta oleh mereka? Yes. Semuanya adalah dengan izin Allah. Kalau terjadi sesuatu ya, yang dikatakan sebagai mukjizat, itu semuanya biiznillah, dengan izin Allah. Tapi sebenarnya mereka tak mengetahui. Setelah didatangkan apa yang mereka kendaki, kemudian mereka kufuri, ingatlah azab Allah bersangatan. Contohnya zaman Nabi Isa alaihissalam, mereka makan hidangan daripada langit, sebenarnya tersebut dalam surah Al-Ma'idah. Hari itu hari jamuan, yang mana hidangan daripada langit dibawa oleh malaikat berdulang-dulang. Ya, mereka makan sepuas-puasnya. Ya, kerana makanan itu makanan lazat. Ya, datang ya daripada syurga. Jadi, dah makan, mereka kufur. Dan mereka perasan mungkin ini sihir Isa. Dituduh pula macam tu. Jadi yang pelahap makan ini semua dilaknat jadi ya, khinzir, jadi babi. Sebab itulah ya, Nabi SAW tidak mau menuruti kehendak-kehendak kaumnya. Ya, pasal apa? Khawatir. Bila didatangkan apa yang mereka kehendaki, kemudian mereka kufur, maka azab Allah ia bersangatan. Seperti
terjadi kaum Nabi Isa alaihissalam dilaknat jadi khinzir, dan yang lain ditenggelamkan, turunkan taufan ataupun hujan batu daripada langit. Jadi ini semua punca daripada mereka minta sesuatu daripada Rasul, dan Rasul pula mendapat perkenan Allah. Lepas tu dia kufur. Bila. Jadi Nabi tak nak melayan sangat karena kaumnya. Baik, sama lagi ya. Wa malana, dan mengapakah kami. Ayat 12. Wa malana, dan mengapakah kami. Allah bahawa tidak natawakkal, kami bertawakal, Allah atas Allah. Waqad, dan sesungguhnya hadana, telah memimpin ia akan kami. Subulana, akan jalan-jalan kami. Walanasbironna, dan sungguh kami mesti sabar. Dan sungguh kami mesti sabar. Ala, atas apa yang azaitumuna, telah kamu sakiti akan kami. Wa alallah, dan atas Allah. Fal yatawakkal, maka hendaklah ia bertawakal. Al-mutawakkilun, oleh orang-orang yang bertawakal. Baik, sebaiknya semak semula. Wa malana, dan mengapakah kami la natawakkal ala Allah, tidak kami bertawakal kepada Allah. Waqad hadana subulana, dan sesungguhnya telah ia pimpin akan kami, akan jalan-jalan kami. Mana alasan apa kami tidak mau bertawakal kepada Allah, sedangkan Allah telah menunjuki jalan-jalannya. Memang patutlah kita berserah kepada Allah. Walanasbironna ala ma'azaitumuna, dan sungguh kami mesti sabar atas apa yang telah kamu sakiti akan kami. Sakiti, ganggu, itulah bahasanya, azaitumuna. Dan sungguh kami mesti sabar atas apa yang telah kamu ganggu akan kami, atau sakiti akan kami. Walallahi falyatawakkalil mutawakkilun, dan atas Allah maka hendaklah ia bertawakal oleh orang-orang yang bertawakal. Maksudnya nak bertawakal, bertawakallah kepada Allah. Sebab orang yang bertawakal kepada Allah, Allah akan lindungi dia, Allah akan pelihara dia, dan dijauhkan darinya daripada syaitan. Jadi syaitan sendiri pun menjauhi orang yang bertawakal kepada Allah. Tawakal, bukankah tawakal itu satu penyerahan? Kita serahkan diri kita kepada Allah. Tapi kadang tak yakin. Kita tak yakin kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi, yang menciptakan alam dan kita. Kita tak yakin. Maka
Ya. Bila tak yakin, syaitan pun masuklah jarum. Maka kita yakin dengan apa? Kita yakin dengan tangkal-tangkal. Kita yakin dengan azimat. Ya, kita yakin ya dengan benda-benda. Maka bila kita memakai tangkal contohnya, kita rasa kita terpelihara, kita terjaga. Ya, selama kita pakai tangkal ini, selama itulah kita terjaga daripada gangguan syaitan. Sebenarnya dia sudah bertawakal kepada benda yang lemah. Sedangkan benda itu adalah makhluk. Dia pergi bertawakal dengan tangkal. Apa yang ada pada tangkal, dia belum tawakal dengan tangkal, berserah kepada tangkal, kepada azimat. Dia lupa. Yang menjadikannya adalah Allah. Patutnya dia berserah kepada yang menciptakannya, iaitu Allah. Tapi syaitan telah menyesatkan. Lalu rata-rata manusia mencari jalan penyerahan, iaitu dengan menyerahkan diri kepada tangkal, kepada azimat, atau kepada orang-orang yang sudah mati. Dijadikan tempat penyerahan. Maka syiriklah kita. Sebab kita menyerahkan diri kepada selain daripada Allah Ta'ala. Maka jadi syiriklah kita. Ini tipu daya syaitan. Sebab itu, wa'alallahi falyatawakkalil mutawakkilun. Dan atas Allah, maka hendaklah ia bertawakal oleh orang-orang yang bertawakal. Jangan bertawakal kepada selain Allah. Baik lagi, ayat yang ke-13. Waqala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, li rusulihim, kepada rasul-rasul mereka, lanukhrijannahum, sungguh kami mesti keluarkan akan kamu. Sungguh kami mesti keluarkan akan kamu. Min ardina, daripada bumi kami. Atau la ta'udunna, sungguh kamu mesti kembali. Sungguh kamu mesti kembali fi millatina, dalam agama kami. Fa'auha, maka telah mewahyukan ia. Maka telah mewahyukan ia ilaihim, kepada mereka. Rabbuhum, oleh Tuhan mereka. Lanuhlikanna, sungguh kami mesti keluarkan akan. Lanuhlikanna, sungguh kami mesti binasakan. Sungguh kami mesti binasakan az-zalimin, akan orang-orang yang zalim. Sama semula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, li rusulihim, kepada rasul-rasul mereka. Lanukhrijannakum, sungguh kami mesti keluarkan akan kamu, min ardina, daripada bumi kami.
Mana orang-orang kafir ini tidak senang dengan para rasul ini. Kalau rasul ada dalam kalangan mereka, ya, maka mereka tidak merasa bebas untuk melakukan segala kemungkaran dan maksiat. Sebab kedatangan rasul mencegah hal itu. Jadi apa yang mereka buat? Mereka usir. Mereka nak usir rasul itu, ya, daripada bumi mereka. Satu. Yang kedua syaratnya, aula ta'udunna fi millatina. Atau sungguh kamu mesti kembali dalam agama kami. Sama ada engkau keluar daripada bumi ini ataupun, ya, engkau atau kamu, ya, kembali semula murtad ikut agama moyang-moyang kamu. Agama menyembah berhala. Jadi dibagi kata dua. Bila dibagi kata dua, Rasul apa yang boleh buat? Melainkan dia mengadulah kepada Allah. Bila mengadu kepada Allah, fa'auha ilaihim rabbukum. Maka telah mewahyukan ia kepada mereka oleh Rasul mereka, lanuhlikanna zalimin. Sungguh kami mesti binasakan akan orang-orang yang zalim. Jadi, adakah rancangan mereka terlaksana? Jawabnya tidak. Ya, sebelum mereka, ya, dapat mengusir, ya, atau memurtadkan Rasul atau membunuh Rasul, Allah turunkan azab buat mereka.